Giyani says Leia Sparkle's Calabar. And time of the Manisian Babu, Babu, Skado. Zima ya, salaku dah aku kuzan nurung asin nama. Kuzan do, Zima, sakau. Tap kuzan nak ke, Zima? Sekarang kiba. Ni slow tengah nak goreng macam ni tap. Apa anggur jauh tangje? Ya, saya. Mula lagi seni musim musim lagi. Kenapa? Langwang no, birai no.